dalam live puak-puak perikatan ni tu, diorang minta UMNO ni masuk perikatan atas nama menyatu apa agenda menyatu padukan Melayu dan Islam. Tapi kenapa mereka tak bubarkan bersatu untuk sertai UMNO? Sedangkan bersatu tu sepihak UMNO. Kenapa dia nak? Dia macam ginilah. Kita dah ada pengalaman menyertai sebuah pakatan Kerajaan Perikatan Nasional, dalam tu ada bersatu, dalam tu ada PAS. Kalau dulu kita tak ada pengalaman berkahwin dengan dia orang ni, bolehlah dia bagi cadangan bodoh tu. Betul tak? Tapi kita dah ada pengalaman, kita di apa? Kita ditikam oleh mereka, kita dipermainkan oleh mereka, Jadi bagaimana mungkin kita nak bersama dengan mereka? Kita dizalimi, pemimpin kita dizalimi oleh mereka. Orang tu maafkan Muhyiddin, bagi peluang dia jadi Perdana Menteri lagi, walaupun kursi dia jauh lebih sikit berbanding dengan BN. Last kali apa dia buat? Dia bully kita, dia tahan duit kita, dia sumbat pemimpin kita dalam penjara. Di Sabah mereka tikam kita, mereka letak, kita dah agih kursi secara saksama, mereka letak pula calon bebas lawan dengan kita. Kemudian dia tarik pula orang yang dulu bersama dengan kita masuk dalam parti dia dalam tempoh kempen. Takkan kita nak bersama dengan mereka lagi? Kalau PAS ni berfikir tentang soal kemaslahatan ummah, sudah pasti lebih baik PAS ini yang ada 1 juta lebih ahli ni bergabung dengan UMNO yang ada 3 juta, pada ketika itu 3.7 juta ahli. Betul tak? Tetapi mereka memikirkan tentang soal dunia. Mereka fikir tentang soal dana pilihan raya. Mereka fikir tentang soal jawatan di dalam kabinet ketika zaman Muhyiddin. Mereka fikir tentang royalti minyak. Semua hal dunia menjadi keutamaan pemimpin PAS ketika itu. Jadi hari ini disebabkan dia tahu parti mereka membawa agenda nak buat kerajaan Bumi Putera saja. Saya nak beritahu, siapa juga yang membawa agenda nak buat kerajaan Bumi Putera sahaja tidak akan membentuk kerajaan yang stabil. Kerana kalau kursi Bumi Putera saja daripada 222 kawasan parlimen, kursi Bumi Putera paling banyak yang UMNO pernah bertanding tahun 2018 ialah 122 kursi. 122 kursi. Kalau menang semua sekalipun, kalau kita orang Melayu ni menang semua sekalipun, kita hanya ada lebihan 10 kursi. Is that a strong government? Kau kena puaskan hati orang Melayu ni sepenuhnya. Dan tak boleh ada seorang pun orang Melayu daripada PKR ni menang kursi. Macam mana? How could that be possible? Macam mana nak menjadikan benda tu realiti? Kursi-kursi Melayu di kawasan bandar, kau kena terima hakikat. Orang Melayu di kawasan bandar, mereka ni lebih terbuka, lebih liberal. Mereka tidak terkongkong dengan fahaman politik perkawaman sempit. So you tak boleh sampai bila-bila pun takkan ada peluang untuk menguasai kesemua kursi di kawasan Melayu. Mesti akan pecah, sebahagian pemakang dapat, sebahagian kerajaan dapat. Jadi kalaulah dia dapat bentuk kerajaan, kalau katalah itu hari 10 orang daripada UMNO ni belum ada akta anti lompat parti bersama dengan mereka, kalau bersama dengan mereka pun maksimum dia boleh dapat 115 kursi. 114 kursi Muhyiddin jadi Perdana Menteri, tengok apa jadi pada dia. Bila UMNO tak puas hati, UMNO tarik sokongan, dia terpaksa serahkan kursi itu kepada Ismail Sabri. Stabil tak kerajaan? Tak stabil. So nak kembali kepada zaman macam tu? No way. So way forward, suka tak suka, kerajaan yang boleh membentuk kerajaan yang kuat adalah kerajaan yang mempunyai ahli parlimen berbilang kaum. Kalau you nak bentuk kerajaan Bumi Putera seperti mana yang diidam-idamkan oleh Muhyiddin, oleh Haji Hadi, oleh puak-puak yang berada dalam UMNO tapi hati jiwa dia Perikatan Nasional,
Boleh cuba. Tak ada masalah. But it's not going to be a stable government. Kerajaan akan bergolak. Investor tak akan masuk. Rakyat akan menderita. Negara akan jahanam. Hutang akan bertambah. Kita punya foreign direct investment akan menghudung. Kita punya bursa saham Kuala Lumpur akan jatuh lagi. Kita punya mata wang akan jatuh lagi. Jahanam. Nak buat? Silakan. Tak ada masalah. Ini kena terima hakikat. Ya. Soalan seterusnya berkaitan dengan itu. Jadi pada pandangan Dato, pandangan politik Dato, apakah mekanisme yang proklamasi Melayu ni bawa untuk menuju ke PRN itu? Kononnya nak menyatukan padu sebab dia orang tak declare. Saya rasa berhenti daripada cakap tentang proklamasi Melayu ni. Itu hanya alat. Tidak ada apa yang realistik dalam proklamasi Melayu. Samalah dengan yang sebelum ni, dilema Melayu ke, barua Melayu ke yang dulu Mahathir buat. Samalah dengan hari ni proklamasi Melayu. Sebenarnya yang berada dalam dilema ialah Mahathir Mohamad. Yang perlukan nyawa ni untuk terus survive dalam politik ialah Mahathir. Bukan orang Melayu. Orang Melayu tak ada masalah ni. Orang Melayu hari ini kena terima hakikat bahawa kita perlu wujudkan sebuah kerajaan yang berbilang kaum. Sebab apa kita kena wujudkan sebuah masyarakat yang berbilang kaum? Kita ada peluang untuk ada sebuah kerajaan yang mempunyai kekuatan orang Melayu yang cukup tinggi. Tapi malangnya, benda ni gagal berlaku kerana kebodohan pemimpin Perikatan Nasional. Cuba kalau 74 orang pemimpin parti PN ini bersetuju bergabung dengan PH. Campur jumlah kursi Melayu yang mereka ada, campur dengan jumlah kursi Melayu yang ada di dalam PH, sudah pastilah ianya sebuah pasukan yang mempunyai orang Melayu yang ramai. Tapi mereka angkuh. Mereka tak mahu menerima hakikat bahawa 73 kursi itu kurang daripada 82. Ini Allah Ta'ala kurniakan kebodohan lah kepada Muhyiddin. Kalau Allah Ta'ala tiba-tiba bagikan kebijaksanaan kepada dia daripada aku menjadi kluster mahkamah, lebih baiklah aku jadi timbalan Perdana Menteri. Payah juga. Betul tak? Semua yang berlaku ni atas ketentuan Allah. Jadi kita harap mereka ni terimalah qada dan qadar. Okey? Ya, Tok. Kenyataan Dr. Mahathir hari ini sebenarnya bercanggah dengan kenyataan beliau pada 17 Jun 2020. Kenyataan beliau mengatakan ada Melayu yang takut kepada DAP. Konon DAP boleh hancur orang Melayu. Orang yang bacun macam ni tidak layak dipanggil diri mereka Melayu. Demikian juga orang yang terikut-ikut dengan itu kenyataan Mahathir ketika Mahathir bersama dengan DAP. Bila dia bersama dengan DAP, memanglah dia mengampu DAP. Memanglah dia mempertahankan DAP. Kan? Itu standard lah. Ayah dia bacul lah. Memanglah dia bacul. Hari ini apa yang dia perkatakan terhadap orang yang menolak DAP, hari ini dia kena telan balik. Kan? Hari ini dia sendiri yang mengesahkan bahawa dirinya bacul. Okey. Tapi bila sebut pasal DAP ni tu kan, ramai orang cakap DAP ni mempengaruhi kerajaan yang ada sekarang. Even PMS kita pun tak ada power. Saya rasa soalan ni dah banyak kali kita jawab. Kan? Di mana perginya DAP ni kontrol PMS? Di mana datangnya idea gila ni? Cuba bagi satu petunjuk bahawa PMX hari ini mengikut telunjuk DAP. Kalau kita lihat dari segi komposisi kaum di dalam kabinet itu sendiri, walaupun DAP ada 40 orang ahli parlimen, UMNO ada 26, UMNO ada 6 menteri, DAP baru ada 4 menteri. Dari segi komposisi kaum, ahli parlimen kita ada 76 Melayu Islam. Yang bukan Islam ada 74. Kalau nak ikutkan, sepatutnya ada 28 kita punya ahli parlimen. Maka separuh-separuh lah. Tetapi tidak. Yang Melayu Islam ni di dalam kabinet ada 19 orang. Yang bukan Islam
Ada 9 saja. So macam mana nak kata kerajaan ini dikuasai oleh DAP? Tolong bagi nas, tolong bagi dalil, bagi bukti. Apa yang hari ini yang DAP buat menunjukkan dia tidak menghormati hak istimewa Melayu, tidak menghormati kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, tidak menghormati kedudukan bahasa Melayu, ya, tidak menghormati kedudukan raja-raja Melayu. Yang hari ini dia buat, yang orang UMNO ataupun orang keadilan ataupun PM terpaksa akur dengan DAP. Ada? Tak ada. Tak ada. So apa kita nak takut? So cerita-cerita standard Papa Gomomnya soalan ni jangan keluar lagi lah. Kau bagilah fresh ni question. So dia cakap juga dalam statement tu kan, kat ujung-ujung tu, dia kata apa ni, agama rasmi Islam diganti dengan negara sekular, negara yang tidak ada agama rasmi. Itulah terugulah kajian Malaysia dalam OIC. Ni tuduhan tu. Ini benda ni sepatutnya fitnah yang dibuat oleh Mahathir ni. Dia kata DAP nak buat negara sekular. Kan? Ini bila punya cerita? Yang DAP dulu, zaman dulu, kan? Ketika DAP bersama dengan dia, itu adalah totally different DAP compared to DAP sekarang. Itu pun DAP ketika dia meraihkan ulang tahun ke-50 dia, DAP at 50. Dia sudah tukar dah. Kalau dulu prinsip dia berpegang kepada apa yang dipanggil sebagai deklarasi setapak. Dulu mereka berpegang kepada Malaysian-Malaysia punya konsep. Apa konsep Malaysian-Malaysia? Sama rata. Betul tak? Maknanya tidak ada bumi putera dengan non-bumi putera. Hari ini ada lagi tak mereka cakap benda ni? Tak ada. Hari ini ketika deklarasi DAP at 50, mereka sudah ubah, memperakui apa yang terkandung di dalam Perlembagaan Persekutuan tentang istimewa Melayu, kedudukan Islam, agama persekutuan, kedudukan raja-raja Melayu, kedudukan bahasa Melayu. Maknanya, mereka sebelum dia kerjasama dengan kita, kita letak syarat, 10 syarat ni. Salah satu syarat pertama tu, 4 perkara ni, apa benda yang DAP? Sebelum kita minta mereka jelaskan benda ni pun, mereka dah ubah di dalam, apa ni, policy statement dia. Ketika dia melancarkan DAP at 50. So, nak kata Mahathir ni tak membaca, orang banyak cerita dia kononnya dia rajin membaca. Tetapi bila dia cakap macam ni, sebenarnya saya tak nampak lah dia tak membaca. Kalau dia tak membaca, otak dia tu makin lama makin tumpul, betul tak? Tetapi saya yakin dia membaca, cuma dia terpaksa menipu. Sebab memang kerja dia ni memang menipu sepanjang masa. Dia tahu fakta tu, tapi dia terpaksa menipu untuk kepentingan diri dia. Okey? Okey, Tok.